salahnya viral. Setahun sekali je kot aku nak belanja. Raya ke? Ha, salah ke? Kita kan nak bagi hiburan kepada rakyat Malaysia. Kan bila I posting aje, yang video yang ini ni, yang I buat bergeria-geria, semua tak dapat, tak FYP, tak viral. Kita buat video yang bangang-bangang. Ha, yang tak ada skrip, yang tak ada konten, buat bodoh-bodoh, tak ada dialog, tak ada apa. Dia itu jadi viral. Okey lah. Maknanya rakyat Malaysia ni dia nak tengok konten yang bangang. Dia tak nak tengok konten yang cerdik. Sebab cerdik pada dia, dia tak nak tengok. Benda tu bukan satu hiburan. Dia suka tengok konten-konten yang bangang-bangang macam tu sebab dia menjadikan satu usikan. Usikan, satu ejekan supaya mereka senang nak komentar kat situ untuk maki amun kita. Itu sebenarnya hobi-hobi rakyat Malaysia. Jadi kita sajikan hobi-hobi rakyat Malaysia kat situ. Ha, kan? Jadi kita nak berikan satu hiburan pada mereka. Saya tak baca pun benda tu. Sepenat aja diorang komen-komen kat situ. Tapi tak apa. Saya berterima kasih kat diorang kerana memviralkan. Jadi bila saya tengok ni, dia punya konten, bila saya buat konten macam tu, maknanya berjayalah resepi saya. Maknanya lepas ni saya kena buat video-video bangang-bangang lah. Tak boleh je. Jadi sebab takkan dapat perhatian kalau kita buat video-video yang place baik-baik apa semua, takkan dapat perhatian. So kita buat benda yang di luar kotak fikiran kita baru dapat perhatian daripada pihak netizen. Sebab apa saya buat itu? Sebab saya nak wawarkan Star Vendor Food Stinger di Melaka ni kepada minggu